Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Dr. Mauzi. Hari ini kita belajar tentang menyelesaikan masalah. Menyelesaikan masalah melibatkan garis normal, ya. Kita belajar hari ini melalui contoh lah. Saya tunjukkan contoh di sini. Itu ni diberi contohnya. Diberikan suatu garis lingkungan y sama dengan 2x kuasa 2 tolak 5x tolak 2. Dan carikan persamaan garis normal pada lingkungan tersebut yang melalui titik A1, negatif 5. Sekiranya garis normal tersebut bertemu dengan lingkungan sekali lagi pada B, carikan koordinat titik B, dan nombor C ialah seterusnya cari koordinat titik tengah AB. Jadi untuk selesaikan yang ni, pertamanya sekarang kita nak cari A, persamaan garis normal. Jadi A ni kita nak cari persamaan garis normal. Okey. Tapi kita kena ingatlah teorinya, kalau kita ada satu lingkungan ni adalah lingkungan y sama dengan 2x tolak 2 tolak 5x tolak 2. Ini saya lakar saja lingkungan ni. Dan kalau kita ada satu garis normal, ini garis normal makna dia. Bila kita nak ada garis normal, dia susah kita nak tentukan kedudukan garis normal tu. Sekiranya kita tidak ada garis, kita kata garis tangent. Ini kena ada garis tangent. Kena ada garis tangent. Garis tangent kena ada, baru ada garis normal, baru boleh nampak garis normal tu. Sebab apa? Sebab garis tangent tu dia sifat dia menyentuh lingkungan. Dan garis normal pula ialah sifat dia ialah sudut tepat dengan garis tangent. Itu maksud dia. Garis normal dan garis tangent mesti bersudut tepat. Tapi garis normal tu kita tak boleh tentukan kedudukannya tanpa ada garis tangent. Jadi kita kena buat garis tangent dulu. Jadi kalau kita nak cari persamaan garis normal ni apa dia, jadi kita kena cari persamaan garis tangent dulu. Tangent ni kena cari ni. Kalau kita tak cari, kita tak boleh buat. Jadi untuk cari persamaan garis tangent, kita kena cari pertamanya kecerunan pada titik sentuh tu. Titik sentuh ni kita nak cari. Kalau kita tak cari, kita tak boleh nak buat lah. Jadi kita kena cari dulu. Y sama dengan 2x kuasa 2 tolak 5x tolak 2. Jadi kalau kita nak cari persamaan garis tangent, kita kena cari kecerunan dia dulu. Kecerunan pada titik tersebut. Pada titik sentuh tu. Jadi titik tu ialah titik A1, negatif 5 ni. 1, negatif 5. Jadi kita buat pembezaan dulu. Jadi pada titik pada A 1, negatif 5 ni, maka di sini X adalah 1, Y adalah negatif 5. Jadi gantikan X sama dengan 1, maka dy per dx sama dengan 4, 1 tolak 5. Di kecerunan dia adalah 4 tolak 1, 4 tolak 5, iaitu negatif 1. Jadi kecerunan garis tangent adalah negatif 1. Jadi satu rumus ni yang anda perlu ingat, kecerunan garis tangent darab kecerunan garis normal. Sebab apa? Sebab dia bersifat 90 darjah. Sudutnya 90 darjah, berarti kalau kita darab dua-dua tu, dia akan dapat negatif 1. Itu formula lah. Jadi kecerunan garis tangent adalah negatif 1 darab
kecerunan garis normal adalah -1. Gitu. Okay, jadi kalau kita sambung kat sini jadi kecerunan garis normal adalah -1 darab -1. Okey. Sama dengan 1. Okay, jadi sebab itu persamaan garis normal adalah Y sama dengan ni MX tambah C Jadi sekiranya M tu adalah 1, maka kita akan dapati Y sama dengan X tambah C lah. Ini persamaannya. Jadi nak cari titik C, mencari titik C, ganti A tu 1,-5 tu. Maka kita akan dapati ni X1 Y -5. Jadi -5 sama dengan 1 tambah C. Dan kita akan dapati C sama dengan -6. Jadi persamaan garis normal Y sama dengan X -6. Itulah persamaan garis normal. Inilah menjawab soalan pertama, soalan A tu. Okey. Dan untuk menjawab soalan B tu ialah kita nak cari apa? Soalan B tu kita sekiranya garis normal tersebut bertemu longgang sekali lagi pada B. Carikan koordinat titik B tersebut. Jadi sekarang ni lengkungan tu kita mungkin bentuk lengkungan tu dia apa tu? Dia gini. Mungkin gitulah. Mungkin gitu okey. Jadi sekiranya begitu, satu garis normal, kalau kita buat satu garis normal kat satu titik ni, titik garis normal, titik kita pasal normal. Kita buat garis tangent, sorry. Kalau kita buat garis normal, maka dia akan sentuh pada satu titik lagi. Itu maksud dia. Jadi ini adalah A lah, 1,-5. Jadi B ni kita tak tahu apa dia lah. Itu maksud dia. Sebab itu bila kita dah ada Y sama dengan X tolak 6, ini adalah persamaan garis normal. Dan kita ada yang asal tu, iaitu Y sama dengan 2X tolak 2 tolak 5X 2X tolak 5X tolak 2. Ini adalah persamaan lengkungan tu. Jadi kalau kita nak selesaikan ni, jadi kita kena selesai serentak lah di antara Y sama dengan 2X kuasa 2 tolak 5X tolak 2, ini persamaan 1, dan Y sama dengan X tolak 6. Y sama dengan X tolak 6. Jadi ini adalah persamaan 2. Dan kalau kita selesaikan serentak, kita masukkan 2 dalam 1, maka kita akan dapati X tolak 6 sama dengan 2X kuasa 2 tolak 5X tolak 2. Dan kalau kita mudahkan di sini, kita akan dapati X kuasa 2 tolak 3X tambah 2 sama dengan 0. Okey. Dan ni makna dia kita mudahkan lah kita mudahkan. Di mana X ni kita pindah kat sini, dia jadi negatif 5X jadi negatif 6X dan 6 ni pindah kat sini jadi positif 4, positif 6 jadi negatif 2 tambah 6 jadi positif 4 dah positif 4. Jadi di sini ini 4 ini 4.
2x tolak 6x tambah 4. Gitu. Dan bila kita bahagi 2, kita dapat x kuasa 2 tolak 3x tambah 3 tambah 2 sama dengan kosong. Dan ini kita boleh faktorkan. X ini 2, 1, dan ini nak dapatkan negatif tu. Berarti kita nak dapatkan tu negatif. Negatif. Okey, jadi x tolak 2 sama dengan kosong, atau x tolak 1 sama dengan kosong. Jadi kita akan dapat x sama dengan 2 atau x sama dengan okeylah, kita buat muka sana lah. Kita buat muka sana. Jadi kita akan dapat daripada x sama dengan 2 atau x sama dengan 1. Kita akan dapat begini. X tolak 2 sama dengan kosong, x tolak 2 sama dengan kosong, atau x tolak 1 sama dengan kosong. Jadi x sama dengan 2 atau x sama dengan 1. Jadi kalau x sama dengan 2, maka y sama dengan, ganti dalam y sama dengan x tolak 6 ni, ganti dalam ni. Ganti dalam ni. Jadi y sama dengan 2 tolak 6, berarti dapat negatif 4. Itulah. Jadi kalau kita gantikan x 2 dalam sini, gantikan ni 2, kita dapat macam tu lah. Dan titik koordinatnya adalah titik 2, negatif 4. Ini adalah titik B tu. Ataupun satu lagi, sekiranya x sama dengan 1, dan kita akan dapati y sama dengan 1 tolak 6, dapat negatif 5. Dapat negatif 5. Jadi titiknya adalah titik A 1, negatif 5. Ini titik yang tadi lah, titik yang diberi dalam soalan ni. Ini tak perlulah. Tak perlu. Jadi titik B adalah titik satu lagi. Itu maksudnya adalah titik yang satu lagi adalah, oleh sebab itu titik tersebut adalah apa? Titik B ialah titik 2, negatif 4. 2, negatif 4. Negatif 2, negatif 4. Okey. Saya lah. Dan kalau kita nak cari titik tengah, nombor C itu, kita adalah A itu, A sebagai 1, negatif 5, dan B adalah sebagai 2, negatif 4. Gitu. Jadi titik tengah antara A, B adalah ni, formula dia, ingat lah. Jadi ini adalah 1 tambah 2 per 2, negatif 5 tambah negatif 4. Jadi negatif 4 per 2 gitu. Ini dapat 3 per 2, dan satu lagi ialah negatif 9 per 2. Ini adalah titik tengah yang dimaksudkan tu lah. Titik tengah bagi AB. Jadi itu sahaja pelajaran hari ini. Terima kasih. Kita jumpa lagi dalam pelajaran seterusnya. Sekian. Assalamualaikum dan selamat sejahtera.